Video. Mazal. Malu aku. Ambil nasi tu dia. Eh, pandangan-pandangan ucapan video. Oh, selamat menyambut saudara. Bon appetit. Betul. Oh. Selamat raya. Teh, ucapan weh teh. Kau nampak makanan tak nak cakap lah. Jom. Raya. Sip. Wah. Cik Arif Syu. Pak I. Ucapan. Kita makan. Haa ni. Wan. Lain boleh lain. Tuh, tuh, tuh. Lang, weh. Mari sini, mari sini. Ni nasi amir. Weh, nasi amir. Ada daging. Daging dia tak boleh makan. Itulah. Tuh. Dia tak apa, boleh tak? Daging. Dia tak makan. Dia mesti muntah. Nasi amir. Din. Mari makan, Amir. Tunggu kami. Lokos. Makan. Makan jangan bersulam dengan gigi. Gigi mana gigi? Pecah. Ni apa tamak eh? Tamak. Eh, orang tamak selalu untung. Ha. Jangan mancing. Allah. Gambar video eh? Video. Allah video. Video. Nasi daging makan.